Hari ini kita akan belajar bab 5, metabolisme dan enzim. Okey, metabolisme. Awak kena tahu maksud metabolisme ialah tindak balas kimia yang berlaku dalam organisma hidup. Organisma hidup macam kita lah, manusia, haiwan. So, apa yang dia highlightkan dekat situ adalah tindak balas kimia. Metabolisme adalah tindak balas kimia. So, apa lagi? Proses-proses dalam metabolisme melibatkan penukaran makanan kepada tenaga. Penukaran makanan kepada tenaga. Maksudnya awak makan roti tu, dia akan bertukar ataupun diproseskan menjadi tenaga. Kalau awak makan karbohidrat, barulah awak dapat tenaga kan? Awak tak tertanya-tanya ke macam mana proses tu berlaku? So, macam mana penukaran tenaga tu, dia akan bertukar dalam bentuk ATP. Dulu dalam kelas saya ada bagi tahu ATP tu adalah tenaga. Awak kena familiar dengan ATP. Dan pembentukan karbohidrat, protein, lipid dan asid nukleik. So, karbohidrat tu bila awak cakap karbohidrat, memang awak terbayang makanan besar, tapi actually karbohidrat ni adalah benda roti yang awak makan tu adalah makanan karbohidrat. Okey, lepas menjalani proses katabolisma, roti tu akan pecah mengikut karbohidrat, protein, lipid. Macam saya ajar awak proses kondensasi untuk nak pecahkan karbohidrat, macam mana nak pecahkan protein dalam badan kan. So ini adalah pentingnya metabolisme, awak kena belajar. So, metabolisme ni terbagi kepada dua jenis, iaitu katabolisme dan anabolisme ataupun katabolism ataupun anabolisme. Okey, so katabolisme, kotak yang belah kiri tu, maksud dia proses penguraian bahan daripada bentuk yang kompleks kepada bentuk yang ringkas. Penguraian ataupun sinonim dia pemecahan. Okey, daripada bentuk yang kompleks ataupun bentuk yang besar kepada bentuk yang ringkas. Macam ringkas ataupun bentuk yang kecil lah. So macam mana pula anabolisma? Anabolisma adalah proses sintesis molekul kompleks daripada molekul ringkas. Tengok bawah tu, dia substrate daripada molekul yang kecil. Okay, dia menjadi produk, menjadi molekul yang besar. So, anabolisme adalah sintesis ataupun pembentukan daripada molekul yang ringkas kepada molekul yang kompleks. Tu yang awak kena faham, beza metabolisme dalam sel, dalam badan awak. Ada proses katabolisme, ada proses anabolisme. Kalau katabolisme, proses daripada bahan molekul yang besar ke bahan molekul yang kecil. Kalau anabolisme, daripada molekul yang ringkas atau molekul yang kecil ke molekul yang besar. Tu yang awak kena fahamlah perbezaan ataupun jenis-jenis metabolisme dalam sel. So, ini adalah gambaran next. So, reaksi anabolik ni macam mana dia berlaku? So, daripada smaller molecule, awak tengok smaller molecule, dia menjadi molekul yang besar. Okay, macam mana dia boleh jadi? Kejap lagi awak akan belajar. Siapa yang buatkan daripada dia proses daripada dia molekul yang kecil ke molekul yang besar? Siapa yang bertanggungjawab tu? Dan proses ni membuatkan dia ada release ATP atau mengeluarkan tenaga. Proses ni. Proses katabolik pula daripada larger molecule atau molekul yang besar menjadi molekul yang kecil. So, proses ni pun dia mengeluarkan ATP. Okay, dia release ATP. Barulah awak dapat tenaga. Contoh reaksi katabolik larger molecule adalah roti. Okay, yang awak makan. Bila dalam badan awak menjalani proses katabolisme, dia akan pecahkan roti tu menjadi karbohidrat. Awak dah belajar kan karbohidrat monosakarida. Disakarida, monosakarida ada dia punya kecil-kecil dia kan. So bila kita punya badan dah kunyah-kunyah roti tu, dah masuk dalam badan, dah masuk perut, barulah awak dapat tenaga.
So samalah dengan yang dia bagi tahu ni, larger molecule to molecule kecil then dapat release ATP ataupun energy. So awak dapat, awak dah makan roti barulah awak dapat tenaga. Contoh kalau awak makan roti, awak letak je roti tu dalam mulut awak, tak kunyah-kunyah, tak masuk ke dalam, tak dapat juga awak tenaga, kena masuk ke perut. Kena metabolisma ni buat kerja, under katabolis, katabolik ni buat kerja ataupun katabolisma buat kerja, barulah awak dapat tenaga. Okay. Okay, next. Okay, seterusnya, enzyme. Okay, enzyme. Tadi saya cakap ada benda yang mempercepatkan proses katabolisma dengan anabolisma dalam badan kita, dalam badan awak, dalam badan manusia. So, apa benda yang mempercepatkan proses tu? Siapa yang mempercepatkan proses penguraian tu? Ataupun proses pemecahan daripada molekul besar ke molekul kecil? Daripada, siapa yang mempercepatkan proses pemecahan roti yang awak makan tu nak jadi kecil-kecil-kecil-kecil untuk masuk dalam badan awak? Siapa yang percepatkan? Adalah enzyme. Itu adalah fungsi enzyme. Itu adalah kerja enzyme dalam badan setiap manusia. Dalam badan kita ada enzyme. So, apa dia kata kat situ? Enzyme di dalam sel kita tindak balas biokimia. Tindak balas biokimia tu, okay, bila awak makan roti, benda tu jadi kecil, kan? Apa bila awak makan roti, adakah bila awak makan roti masuk je dalam mulut, roti tu berjalan sendiri? Tak ada, kan? Mestilah ada air liur awak yang membuatkan dia, awak senang nak mengunyah. Itu adalah tindak balas body awak lah pada roti. Ada orang yang cuba, kalau bukan manusia, awak suap roti pada patung, ada tak respon? Tak ada tindak balas, kan? Sebab dia bukan organisma, dia bukan manusia. Jadi kita ni, orang yang hidup ni, memang ada tindak balas biokimia. Awak makan roti jadi ni, awak makan ni jadi ni. So itulah maksud tindak balas biokimia. Dapat berlaku dengan lebih pantas kerana terdapat enzyme. So apa itu enzyme? Enzyme ialah mangkin organik yang kebanyakannya dibina daripada protein. Dibina daripada protein dan dihasilkan oleh sel organisma. Maksudnya enzyme ni memang dihasilkan oleh kita sendiri. Automatically dalam badan kita memang ada enzyme. Diperbuat daripada apa? Daripada protein. So kalau awak rasa nak cepat badan awak ni melakukan proses, banyak-banyaklah makan protein. Okay. So next, bukan semua enzim disintesis daripada protein. Aku tak bawah tu. Namun, bukan semua enzim disintesis daripada protein. Bahan tindak balas yang diperlukan oleh tindak balas enzim dikenali sebagai substrate. Okey, kat sini awak kena tahu enzim memang diperbuat daripada protein, tapi tak semua enzim diperbuat daripada disintesis daripada protein atau diperbuat. Bahan tindak balas yang diperlukan untuk enzim sebagai substrate. Pendek cerita, bahan awal-awal untuk enzim tu buat kerja adalah substrate. Substrate akan bergabung dengan enzim dekat tapak spesifik yang dikenali sebagai tapak aktif dan membentuk kompleks enzim substrate. Mesti awak tak kenal apa tu enzim, apa tu substrate, apa tu tapak spesifik, apa tu kompleks enzim substrate. So ni, okay, saya ambil yang ni dulu. So ini adalah substrate. Awak bayangkan awak makan roti, substrate tu adalah roti. So roti tu akan berjumpa dengan banyak enzim dekat dalam badan awak. Enzim yang pertama biasanya diorang akan jumpa adalah dekat awak punya mulut. Ada air liur. Air liur tu silap saya enzim amylase. So dia akan bergabung dengan enzim. Okey, roti tadi bergabung dengan enzim, itu adalah pembentukan kompleks enzim substrate. So semua ni dalam, bukan berlaku dekat awak punya mulut je, dalam badan awak pun berlaku juga. Bila dia dah combine substrate ataupun apa-apalah molekul yang awak makan,
Okay, dia akan memang combine dengan enzyme. So enzyme tu akan buat kerja untuk mempercepatkan proses tu. Sama ada proses proses apa tadi? Penguraian ataupun proses anabolik ataupun proses katabolisma. Okay, dua-dua kita perlukan enzyme. Okay, proses penguraian perlukan enzyme. Okay, daripada molekul besar nak pergi ke molekul kecil. Okay, macam mana nak cepatkan supaya badan kita cepat buat kerja, enzyme lah yang punya kerja. Okay, anabolisma pun penting juga dalam badan kita. Daripada molekul kecil ke molekul besar, enzyme lah yang buat kerja. Sebab tu orang kata bagus kalau kita ada metabolisma, metabolisma atau metabolism tinggi. Maksudnya kita punya enzyme banyak dalam badan. So bila enzyme banyak dalam badan, cepatlah proses katabolisma, cepat juga proses anabolisma. Macam awak, kalau seseorang tu IQ dia tinggi, so dia akan cepat respon. Oh, soalan cepat je dia jawab sebab IQ dia tinggi. Sama juga kalau orang metabolisme dia tinggi, kalau dia makan cepat je, enzyme tu pecahkan dia punya makanan tu cepat-cepat-cepat jadi molekul yang kecil, so tak adalah dia tu cepat membesar ataupun cepat gemuk sebab dia punya metabolisme tinggi. Okay, tu contoh. Nanti awak cari contoh proses anabolisme dalam badan ataupun dalam organisma hidup. Okay, jadi enzim ni pun ada nama. Ha, dia buatkan cara untuk awak kenal enzim. Macam mana nak kenal cara dia? Nama enzim diperoleh dengan penambahan ASE pada nama substrate yang dimangkinkan. Pada nama substrate ataupun molekul yang dimangkinkan. Dimangkinkan tu maksudnya dipercepatkan. Mangkin tu cepatlah maksudnya. Contoh penambahan ASE kepada substrate ialah enzim laktis yang memangkinkan hidrolisis laktosa. Maksudnya enzim laktis ni lah yang mempercepatkan proses hidrolisis. Hidrolisis untuk nak pecahkan molekul laktosa. So, okay, selain laktosa dengan enzim laktis, kalau molekul maltosa, enzim yang mempercepatkan ataupun pecahkan maltosa tu adalah maltase. Kita buang OSA, kita gantikan ASE. Sukrosa jadi sukrase, laktosa jadi laktase. Jadi kalau orang tanya apa enzim untuk lipid, tukar pada ASE ujung dia. Lipid jadi lipase. Okay. So, kayaknya kalau molekul selulosa, siapa enzim yang bertanggungjawab untuk pecahkan selulosa? Awak jangan cakap maltase. Untuk molekul selulosa, enzim yang bertanggungjawab untuk percepatkan proses pecah dia tu adalah selulase. Okay.